Assalamualaikum and good morning to year one. How are you? Okay, I hope semua orang sihat. Okay, so hari ni kita akan buat transition module year one ataupun module transisi tahun satu. Okay, boleh rujuk kepada module transisi tahun satu yang Cikgu Razina dah photostat untuk semua murid. Okay, subtema kita yang pertama ialah kita jaga kita. Sekarang kan musim COVID kan? Okay, so sesuai lah dengan tema kita hari ni. Okay, kalau awak buka setiap muka surat tu, dia sebenarnya dah bahagikan kepada beberapa subjek. Okay, yang muka surat pertama, bahasa Melayu, lepas tu bahasa Inggeris, lepas tu matematik, sains dan juga PSV. Okay, so untuk English, untuk bahasa Inggeris, okay, dekat page 6 until 11, muka surat 6 sampai 11. Okay, alright. Okay, muka surat 6, okay, muka surat 6. Okay, you're going to color the picture, warnakan gambar tersebut and rewrite the words. Okay, maksudnya tuliskan semula perkataan berikut. Okay, let's read and pronounce the word. Kita baca dan kita sebut dengan jelas. Okay, okay. Coronavirus. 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 Okay, senang je kan kataan ni. Okay, okay. Okay, so this is a picture of coronavirus yang berwarna. Okay, gambar coronavirus yang berwarna. Okay, contoh je. Kau tak ikut pun tak apa. Okay, kali tak cantik tau. Okay, second picture. Face mask. Face mask. Face mask. Okay, what is face mask? Pelitup muka yang kita pakai sebelum kita keluar rumah tu. Okay, okay. So, ini contoh gambar face mask yang berwarna. Tetapi, sebab sekarang dah banyak kan face mask yang macam-macam colour kan. So, terpulang kepada awak nak warnakan warna apa. Okay. Okay, the last picture for today is thermometer. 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 Kat mana kita jumpa thermometer? Okay, sebelum kita masuk sesuatu premise ataupun kedai ke, kan dia akan cakap, ni dah scan ke? Okay, so nama dia thermometer. Okay? So, here is example of thermometer yang dah berwarna. Okay, contoh thermometer yang sudah berwarna. Okay. Okay, for next topic, kita akan belajar perkataan social distancing dan washing hands. Okay? So, siapkan tiga gambar tadi. Okay, hantar gambar yang dah siap dekat PM teacher. Okay, warna cantik-cantik supaya teacher nak masukkan dalam slide ataupun video mengajar teacher ni. Okay? Okay, so jumpa minggu depan. See you guys next week. Bye-bye. Assalamualaikum.